Hari, enak apa tanggamu ya Abu Kumawa? Islandin ayatane, siswat panti ya, tuh nama sirah. Ini ada ganite panti ya dawse. Kalau yang motor man, Ibo One Subhasan Dewa Kewa yang motor man. Ibo One Sir. Tapi putih, enak kalau apa lagi mending mending. Ibo One Sir. Hari, nomindi, abe ganite ada kata kerana dia ni putih. Dekin dekat aku kata akar emu, ah kata akar lagi enak itu nih deh, taruh ke ganang kerana aku balam dekik ini deh lah bisa menakar, dekin dekat deh. Dek hater, haye hater, dahaye, dolah dah hater, dahaye, dah saya, dah hater. Bisa. Kali. Apa kata agamu setu setum teh setum. Bisa enggak lah hatali hewan yang kangen kerana kau pedih. Dengan dekat. Visi dekat, visi hater, visi haye, visi hater tih tis dekat, tis hater, tis haye, tis hater hatali he. Hari pedih, hari good. Hari nomindi. Hatali ini adalah hatet. Aik konkarangan pediu. Aik konkarangan pediu. Hari, dah mulai dah. Deka, hatali saya, hatali sate, panah, panas deka, panas satera. Panas saya, panas sate, hete. Muka tu datar tu ni. Nomindi, datar tu muka tu ni. Bintar yang kan lagi hingga tu na. Muda kan lagi lada? Bintar ya. Gal bintar tu ye ni hebat tu? Ne. Ekena? Eh, kamu yang memi, tambah netu kan lagi la? Eh, mau kau jemput kali? Hari hari, dah last nanti tak ke dia? Right, dami tu, kute, kau mana? Dami tu? Right. Hi sir. Oh, hi sir, kian ni. Orang tuh mungkin tak kali, kodi berada kian lah. Eh, nanti mana? Okay. Orang tuh mungkin kira tuh mana ni dekin dekat agan agan. Orang apa yang orang ini agan agan lah ni? Hatta berapa? Dami tu, orang itu ni ni. Agan agan pun balan hatta ini dalam C ya berapa kan dekin dekat. Oh, dami tu. Hatta dekat kita kanan kira. Yang tak ni sih. Mami ama hati kiri. Thank you. Task kerana ada orang pergi, orang lagi phone ni ke silent kerana. Itu korang ni, kisah perasaan ni, silent wide ni, silent mana kerana? Vibrate dah ni pa, silent kerana. Itu orang call sahaja dengan segala lu apa ni? Hah. Ada. Kami tu naya ni. Taruh ke? Asu. Apa kita nak kerumah hotel yang asu ada taruh ke? Okay naya. Kya? Deka. Naya naya berdiri. Hotel ini adalah asu ada kanan kerana hotel deka kita kanan. Hatta hatter,
Dahain dahain tapi kadang kelar tuh kira mang mahani. Nase. Nase.
හරි. එහෙනම් අද 10න් 10ට ගණන් කරන්න තියෙන්නේ 10න් 10ට හොඳම උදාහරණය මෙන්න 10යි. උදේ අපිට ආබාධයක් මුකුත් ගැටලුවක් නැත්තම් සාමාන්‍යයෙන් පුච්චලයේගේ අත් දෙකේ ගතක පහ ගන්න අත් දෙකේ ඇඟිලි 10යි. එහෙනම් ගණන් කරමු 10 20 20 30 40 50 60 70 80 90 100 right එහෙනම් පුංචි හරි ලේසියි නේද ඒක 10න් 10ට ධම්මිදු ගණන් කරමු 10න් 10ට 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 right තරුක 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 right sayumi oya puthe 5 10 20 30 40 ඕ පහ පහ නෙමෙයි නෑ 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 10න් 10ට පැටියු 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 right nomindi 10න් 10ට ගණන් කරමු පැටියු දහය විස්ස තිහ හත්තලිහ පනහ හැට හැතැව අසුව අනුව සිය පස්සේ සිතුම් දහයින් දහයට දහ විස්ස තිහතේ පන හැට හැත්තවසු අනුව සිය ඕ ඕ අලබල නැතුව කියන්න ඕනි පැඩියෝ ආ තිය හතලිහ පනහ හැත හැත්තව අසුව අනුව සියය අන්නාරේ ගුඩ් අන්නාරේ එහෙම කියන්න හරිද හරි චුටි වැඩක් කරන්න තියෙන්නේ පොතේම ලියන්න දෙයක් නැහැ පැඩියෝ නිබන්ධනේ නැහැ මේ ටික මේ ඔයාලගේ තුන වසර ගණිතයේ පෙරපොතේ පළවෙනි පාඩමේ ටික හරිද 10න් 10ට ගණන් කරමින් ගස්වල ඇති මුළු ජම්බු ගණන සොයමු කියලා තියෙනවා එතකොට තමයි හරි මං හිතනවා ඔයාලට මේක පේනවා කියලා රයිට් ඔය එක ගහක ජම්බු 10ක් තියෙනවා හරිද එහෙනම් ගස් 3ක් තියෙනවා එහෙනම් ගස් තුනේ ජම්බු කීයක් ඇතිද මුළු ජම්බු ගණන කියන තැන දැන් ඔයාගේ ෆෝන් එකෙන් පැන්සල වගේ පෙන්වනවනේ තැන ආන්න ඉඳලා ටච් කරලා ඔයාට පුළුවන් දැන් මුළු ජම්බු ගණන කීයද කියලා ලියන්න හරි ස්ක්‍රීන් එකේ ලියන්න අපි කරපුවා තමයි මතක හිටින්නේ ලියන්න ධම්මිදු නොමින්දි ලියන්න ආ අන්න ඉස්තනේ ලියන්න සයිමි වගේ Right, good. Niyamai. Niyamai, niyamai, niyamai. Saimi liwa. Panitya alo denna. Are tihai dammidu. Mena betta kin liwa. Are. Niyamai. Ena, ekka gahaka gedi dahayak tiyanawa. Ena gastune dahaya visse තිහ ගස් තුනේ ගෙඩි 30යි පැඩියෝ ගස් තුනේ ගෙඩි 30යි හරි ගස් තුනේ ගෙඩි 30යි එහෙනම් අපිට උත්තරේ ලියන්න වෙන්නේ හරි මෙතන 30යි එහෙනම් 10 ගොඩවල් 3ක් කියන්නේ මගේ පුතේ 30ක් තියෙනවා එහෙනම් මෙතනින් ගණන් කළොත් 10යි 20යි 30යි අපි අහගො ඊළඟ වැඩේ මොකද්ද කියලා බලන්න
Tapi kat sini, tamu nanti baru apa dikanan kerana di ini. On. Dahayen dahaya ganan keramin kotu tulay ati mulu tofi ganan es oya mu. Oya ikat kotu aga tofi dahaya tiye nama. Eh nama mulu tofi ganan, ene kiyat kiyala balamu petio. Ah, amaya te villa. Halo amaya, hai kohmade. Hari, ganan keran petio. Then ya join Indonesia. Oh, hari api dahayen dahayen tamai ganan keran purudu ini. Dahayen pah dahayen bisa dihitung hatinya panah hati hatere asuh. Hari, mes, metana lian no ni peti, metana mes penna no yar mulu tofi ganan kini metana yar u lian latih ni dinnek lian latih no. Panik tayar u lian balan ne. Ah, mulu tofi ganan kini metana lian ne. Right. Hari ini nan, kopi kiri ada tien ni. Asuai. Kopi asuai putih tien ni. Kopi asuai, right. Eh nan, tapi tien apa kita kanan keran dia balun nak balun. Ah, dahayen dahaya kanan kerela. Ami, mereka kau menaikkan kerana. Adi. Dahayen dahaya ganan kerami, kiri tin ganan soi muha, hi tin ganan kerakera, ganan kerlay berada dahayen dahaya ganan kerana dahaya wisaki, la ganan kerlay ker, wae goda ker tin dahaya tiennu hari lian utteri. Mula soi mina liwa. Na suwe de lian nha tadi kau huari. Amaya liyanama, right. Taruka liyanama. Dammidu mukadda liwe. Nah, anak dalam itu hari ada ya? Mana nominti ni mana muka kali tak cerita ini? Hari? Hari. Eh, nang balamu, api kiri tin kau cerita ini nama dekila. Hatai sir. Ah, mana mego deh tiennah ma? Dahayai, wisai, tihai, hatalihai, panahai, hatai. Ehna mego deh. Hayak tiennah ma, godawal hai, hatak tiennah ma. Right. Dengko ya di sekolah di memang kerana awan tatag gala, kerala, teacher te penan noni. Hmm. Eh, ini api kerana tiada api dana wau kakila tiang ini tuh sahaja tuh. Orang teacher mereka hatan ni kira apa? Eka dana ni teacher tak cara cara kerana nafsu paling ini kerana tak kira. Nah, honda lama ini mana? Right. Api yang tahu mana kerana kerana tiada balang? Ah, dahayen dahaya kerana kerana min rakyat itu mulu pot kerana soyamu. Hari, mereka kail lek pot dahaya tiada kerana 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 ni ambala. Stanley ya.
Amaya luwa. Saimi tamai hariyatama his tane liwwe. Arupat liwwa. Hari. Right. Malam. Mana ikarak ya dahayai, anitrak ya dahayai, isai, tihai, hatalihai, panahai, hetai, hetewai, asuai, anuai, siai. Enak potrak ya? Potia nama? Siya. Hari. Enak pot? Seyak tiyenawa. Apita enang, dahayen dahaya, ganang karanna den puluwan. Api dekin deka ganang kala, pahin paha ganang kala, dahayen dahaya, ganang kala. Puthe padama, iwara karannai tiyenne apita den. Ita kalin, chutima chuti abhyasayak tiyenawa, oyage pothe liya ganna. Ini ada apa nih putri? Ada visi nama? Udara mic mute karaganna padi hemoma amaya on karanne pa yaluwan amaya mic mute karaganna hari den peena oyata mic on karanne pa
Nadi dahayak sin. Mana mic mute karan. Hama wala mic mute karan na. Iyala ivarela mata chat ekata danna. Okay kiyala. Hari. Hari. Iya.
ඉවරද බැඩියෝ අන්තිම එක පේන්නේ නැහැ 7 වෙනි එක 60යි 70යි හරි අපි මේක පිල් කරමු देखा हाथर हाय किये थे आटे दाहाय आटे दाहाय राइट आरियां दागन ने विसी आटे ती है तीस हाथर तीस देखा हाथर आरियां या हारी अब हो गया हारी हैटर हाय हैटर आटे Hatta dah tunggu ini yang kami simpan hati ya.
Terima kasih.